Alright, so kita mulakan dengan kita klik dekat Google App, kita cari form. Ini ada form eh. Okay, dia nampak eh form? Ya. Yeah. Jadi untuk kita buat soalan kita, dia ada template-template ni, kita pilih kosong je lah blank eh. Ketinggalan. Kita ambil blank quiz tu. Oh, blank quiz. Ha, boleh juga. Dia dah kosong dah kan? Ha, okay. So, kita nak buat quiz kita katakan quiz. Tinggalan tu, tertinggal, tertinggal. Ha. Dari mana baru sampai? jadi kita dah buka Google form kita ni. Google form. Right. Jadi kita dah letakkan nama quiz kita. Okey, lepas tu kat sini bolehlah kita letak nama kan, untuk nama penuh budak. Lepas tu kita nak tambah, nak buat lagi satu. Kita klik dekat add question ni. Add question. Lepas tu dapat lagi satu ni. Jadi boleh buat kelas. Okay. Kelas ni mungkin kita dah nak yang apa? Dah semua dah ready, dah ada dah. Kita boleh buat drop down ataupun check box. Okay, drop down tu macam yang kita buat FPF lah. Okay, jadi kelas ni mungkin kan nanti kita amanah. Kita tambah je. Dan apa? Cuma bawah dia tiga adre ke tiga amat. Tiga adre. Okay. So sekarang ni dah okay. Sekarang ni kita nak buat soalan. Sekarang kalau kita dah ada soalan yang kita ada, kita boleh je ambil daripada yang kita dah ada, copy je. Okay, eh. Jadi saya nak buka ni soalan yang kita dah ada. Mana kita nak? Soalan ya. Tak nampak eh yang saya buka ni ya. Tak tahu macam mana nak bagi nampak juga. Kita buka kita punya dokumen. Nampak apa yang berlemah. Orang lain kena mute dia punya mic sebab bergema. Lepas tu dengar apa jadi kat belakang tu. Orang lain kena off, switch, unmute. Kena mute. Everybody else. Unmute. Okay. Okay, sekejap ya. Tengah buka file. Tak nampak pula kan dekat presenting ni. Itulah dia punya keburukan ni. Okay, sekejap eh. Nak bagi nampak apa yang saya buka tu. Tak nampak lah window yang saya buka ni, tak jadi. Thank you.
Auda. Hai Kelly. Tunjuk sikit suasana kampung. Nak tunjuk ke mana? Nak kena buka tingkap ke? Nak kena buka tingkap. Lepas tu bunyi habis burung-burung. Sekejap eh, nak keluarkan ni contoh soalan tu. Ha, nampak eh? Kan nampak kan? Okay, contoh soalan yang kita dah ada ni. Ha, jadi yang kita nak bagi apa ni? Kertas soalan ni dia especially untuk soalan subjektif sebenarnya. Kan kalau tidak kita buat soalan objektif je, kita tak uji dalam subjektif. Jadi bila subjektif ni, bila budak jawab pakai quizzes ataupun Google Form, jawapan dia tu tak boleh kita nak matching kan. Nanti dia budak bagi jawapan lain sikit, dia dah salah. Jadi kalau kita dapat buat mail merge ni, dia lagi mudah lah. Kita nak tanda dengan lagi accurate. Okay. So sekarang ni kita nak copy paste je daripada yang ada ni. Katakan kita ada soalan satu ni, so kita copy paste dia. Katakan ini ada satu soalan. Sebenarnya ada, dia ada juga apps dia ni dalam Google Form. Tapi apa, rasanya macam lebih kurang je. Kita copy. Multiple choice kan kita pilih ni. Ni multiple choice untuk soalan tu. Okay, jadi sebab tadi tu ABC dia ni, kita kena susun balik lah. Sebab ABC dia bukan dalam bentuk ni. Bukan dalam bentuk selari kan. Okay. Okay. Pun dekat. Tadi kan ada gambar kan? Ada gambar ni kan? Macam mana kita nak copy dia tak boleh copy direct. So, gambar ni kita klik dekat gambar. Kita klik apa, right click, kita save as picture. Okay. Save as picture. So ni lah ilusi, kita simpan kat sini dekat picture ni. Jadi dekat sini kita boleh ambil gambar tu. Dia ada keluar ni, sini image ni. Kita boleh download. Ni browse. Kita simpan dekat picture tadi, kita carilah gambar yang kita apa ni add tadi. Okay, ni ada kan. Open. Okay, so gambar dah ada. Kalau nak besarkan, boleh besar. Okay. So kita dah dapat satu soalan. Sekarang ni sebab kita nak buat dia sebagai quiz, kita kena setting lah. Okay. Ini ke setting dia? Lupa dah. Sini. Okay, ni eh. Pergi kat setting. Ada ni, kita klik sebagai quizzes. Halimah, yang
present yang tadi tu kena go public tadi. Nah, yang mana nak guna yeah. Yang general tu nanti kita nilah kita kena set lah. Antik lah yang ni. Kalau kita tak tik nanti orang MOE je boleh buat. Okay, so ni semua dah antik. Edit after submit ni kalau kita nak boleh buat si summary chart. Kalau kita nak pun kita boleh tik kan. Okay. Show link submit to another response. Okay. Ni kalau kita nak tulis anda telah berjaya menjawab. Boleh juga kalau tidak dia bagi yang dia punya template je lah. Okay, sekarang kita dah set sebagai quiz, kita kena set dia punya jawapan. Answer key. Okay, so menunjukkan ini saat ni, okay, jawapan dia ini kita setkan bagi markah dia. Satu. Okay, so dah settle, done. Alright, so sekarang ni kita nak tambah lagi satu soalan. Katakan soalan subjektif. Okay. Yang ni ke? Copy. Paste. Dia ada gambar tadi kan? So, samalah gambar ni. Kita right click, kita save as picture. So, gambar lidah. Okay, kita nak tambah gambar. Mana lidah tu? Okay, jadi untuk kalau soalan kita ni, kita kena adjust lah tak bolehlah sama macam dalam kertas tu sebab macam dia ni 2A lah 2B. Macam ni di antara Rajah menunjukkan lepas tak ada soalan kan, jadi kita tambahlah soalan kat sini juga. Okay, jadi soalan ni kita boleh letak sini. Tambah sini. Okay. So namakan struktur pada lidah yang mengandungi reseptor. Yang ni kita soalan subjektif, kita buatlah paragraf ke cara menjawab dia. Jadi kita pun nak setkan jawapan. Macam ni kalau kita buat Google form ni, kalau soalan subjektif budak akan jawab macam-macam. Jadi bila dia salah eja sikit pun dia dah kena salah. Jadi sebab tu saya lebih suka saya tanda balik sendiri. Sebab itulah saya buat balik soalan tu. Okay, add answer feedback. Kalau saya tak letak lah jawapannya betul. Saya cakap je lah akan ditanda kemudian ke. Jadi bila dia check jawab skor dia, dia akan dapat mesej ni lah. Kalau kita bagi jawapan tu dia tahu, dia buat balik, dia betulkan lah kan. Okay, so ya, kita dah dapat dua soalan, dah cukup kot kan? Nak tambah lagi boleh lah. Okay, so dah siap ni. Kita nak share. Okay, kita boleh send pun boleh eh. Kita ambil link lah. Okay, so ni link dia, kita boleh shorten the shorten URL ni, dapat pendek sikit. Okay, so kita boleh ambil ni, copy kat mana-mana. Tadi kita make sure kita dah setting lah, bukan untuk MOE saja, semua open. Jadi nanti siapa yang jawab semua boleh jawab. Alright, so saya dah dapat saya punya ni. Saya akan simpan dekat Telegram. Dekat save messages. Okay, so sekarang bila budak jawab, okay, boleh you all jawab sekejap sikit.
Nanti kita boleh tengok respon dia. Okey, okey. Kita jawab. Ya, ya. Kita pun nak jawab juga ni. Kena buka. Telegram. Alright. Okay, sedang menunggu. Baru nak masuk. Respon. Buat kat mana tu? Kalau yang buat kat apa? Handphone ke? Ini kalau kita nak sambil-sambil tu eh. Kalau kita nak pakai apa? Certified M tu kita boleh add on. Ada add on sini. Add-ons ni ada certified. Tapi saya sendiri tak sempat study lagi, kalau ni kena tanya. Ni kita install lah certified M. Usha dah terror dah. Usha apa Ayu semua kan dah guna kan. Okay, dah jawab dah. Okay. Ah, dah 5 respon. Okey, daripada sinilah, daripada respon ni, kita download, ni create spreadsheet ni. Create new, okey, new, create. Menajat, tadi dia tanya create new kan, sebenarnya kita boleh juga nak pergi letak kat mana-mana file yang kita dah ada. Jadi dia satu file je, duduk sheet yang berbeza je. Okey, ni sekarang kita dah dapat dah apa ni jawapan dia kan. Okey. Daripada nama ni kita boleh create sendiri nanti. Nama kelas ke ataupun kita nak create apa ni soalan kan. Alright. Katakan saya guna soalan tadilah. Okey, soalan yang kita guna tadi. Buat baru. Okay. Tadi kita buat ni je. Kita nak padam lah semua ni. Ada nama je lah. Okay, ni dia kita ada tadi. Hah? Ada lah. Tak nak. Okay, padam ke? Yang lain padam semua. Tidak berkenaan. Okay, so kita ada soalan ni lah tadi. Ni nama, ni kelas kan. Alright, so sekarang ni macam ni saya terus bagi, saya setting terus lah dia punya jawapan. Jawapannya ialah apa ni? C. Ataupun saya nak highlight ini ke pun boleh juga. Ini jawapan dia. Boleh juga. Okay. Yang ni namakan struktur lidah pada yang mengandungi reseptor. So saya bagi skema dia terus sini. Okay, katakan apa? Rasa-rasa. Skema dia dah ready, dah ada. Okay, so nanti sekarang saya nak masukkan data yang tadi tu ke jawapan sini, soalan sini. Okay, ini saya akan download. Okay, download Microsoft Excel.
Okay. Okay, dah dapat eh. Nah, yang sini lah dia step banyak sikit ni. Sama macam kita buat ni lah, TJ. Alright, so kita save. Ni tak nak save guys. Kalau boleh kita simpan dalam folder yang sama dengan soalan kita. So simpan dekat soalan ni lah. Quiz ketiga trial. Okay. Alright, so ni ada masa skor dia, nama penuh. Okay, jadi saya nak bagi sinilah. Kita, okay, kita nak mula mailing eh. Okay ke semua ni? Okay eh? Mailing. Ni sini, kita start dengan mailing. Okay, lepas tu kita select recipient. Recipient ke recipient, tahulah. Okay. Dah select, kita kena carilah kita punya file apa ni, Excel tadi. Simpan kat mana tadi? Simpan dekat soalan periksa. So saya simpan tu dekat science. Okay. Quiz ni kan, quiz yang kata tiga. Okay, kita nak matching dengan ni lah. Jadi kita pun buka. Itu terbuka kan, bukan najib buka tadi. Okay, open. Jadi from responses satu. Ni dia sheet. Kita tadi ada satu sheet je. So sheet tu je lah kita pilih. Okay, so ni sheet yang pertama tu. Kita okay kan. Okay, dah eh. Lepas tu kita pergi insert merge fail. Kat sini nak masuk timestamp ke, score ke, nama penuh kan. Okay, nanti sekejap eh. So ini saya kena klik dulu kat mana saya nak letak, kat nama katakan. So buang ni dulu. Okay. Kak Lima, so, pos-pos. Okay, kenapa? Pos-pos, balik ke Word. Yang apa, pergi ke... Pergi ke mailing. Mailing ah, okey. Okey, mailing. Okey, lepas tu? Okey, lepas tu kita select recipient. Okey. Kat sini kita use an existing list. Okey. Okey. Okey, lepas tu kita terus pergi cari dekat sini. Tempat file kita simpan Excel tadi. Kan. Macam akak simpan dekat sini, akak carilah. Kat mana tadi? File yang Excel tadi tu. Okay. Mana tadi? Soalan ni. Ni akak cari soalan yang file akak tadi lah. Okay. Kita pun klik. Klik open. Jadi sekarang akak dah buat dah tu. Dah open kan? Okay. Alright. So sekarang ni dah ada. Lepas tu kita nak masukkan data-data daripada Excel tu ke Word kita ni. Sekarang ni kita insert merge fail. Merge fail, okey, okey. Jadi yang ni nak nama penuh kat sini kan. Tadi kolom nama penuh situ, tu akan klik sini. Nama penuh tu akan keluar kat situ. Lepas tu form. Insert lagi fail apa kita nak letak. Kelas. Okey. Lepas tu jawapan. Jawapan budak kan, katakan nak letak sini jawapan dia, bawah ke. Okay, jawapan dia tu. Kita pergi yang ni kan, Rajah menunjukkan soalan ni. Okay. Lagi satu jawapan dia. Ni, dua soalan je tadi ni. Alright, so kita dah masukkan. Sekarang ni, jawapan budak akak nak bagi dia warna biru. Supaya nampak beza. Yang ni jawapan skema ni nak buat warna merah.
Yang ni pun warna-warna merah. Okey, yang ni nak biru. Ya, bukan budak. Okey. Sekarang ni kita dah dapat, dah masuk dah datanya. Kita balik pergi kat mailing. Kita nak preview result. Tu Aida. Nuhayati mana? Ni jawab dia. Ilustrasi. Yang ni dia jawab J. Okey, nampak tak? Boleh tak ni? Boleh pergi seterusnya? Okey, ni okay, siapa? Jap. Nak test satu, nak test satu. Nak test apa tu? Nak test sendiri je. Insert merge field tadi kan? Okey. Kak Alif memang tunjuk balik ni. Insert merge field tu. Insert merge field tu. Kat sini kan dia ada. Okey. Satu lagi nak masuk score lah katakan kan? Okey, sini score. Alright, so pilih image ni, score ni. Cursor dah ada kat sini, kita letak cursor awal-awal kat situ. So kita insert score, tu ada situ. Azai dia dapat satu markah. Sebab dia jawab untuk nombor yang pertama tu betul. Yang ni tak ada markah ni. Sebab akak memang tak bagi. Memang dia akan salah, jadi dia kosong lah. Kat sini baru nak tanda. Boleh tak? Okey, boleh. Tu Nilofa kosong. Udah satu lah, ACT. Okey, macam tu Halimah, kalau dekat soalan serotol tu kan, kita bagi few option pun boleh kan? Maksudnya, bagi kata tiga option jawapan. Tiga pun boleh kan? Boleh juga. Maksudnya akak kena klik dekat setiap jawapan lah untuk merge, untuk insert merge field tu. Akak bagi tiga pilihan jawapan dekat mana, dekat form? Kadang-kadang dekat form tadi tu, kat form tadi ada letak tiga pilihan jawapan. Sebab budak-budak ni huruf besar, kita huruf kecil. So akak kata ada jawapan huruf besar, ada jawapan huruf kecil. So dekat situ lah. Letak je lah semua tiga tu juga. Yelah, ada tiga jugalah. Okay. So sekarang ni dah settle kan? Jadi dah dapat ni, katakan nak satu-satu. Kita pergi, dah siap ni, semua dah ada markah, kita dah check dah okay. Okay, kita nak finish, kita pergi finish merge. Boleh finish merge. Lepas tu kita pergi tengok ni, individu. Kita current record. Yang ni kita nak simpan. Okay. Sekarang kita dah dapat Zai punya. So kita save lah sebagai Zai. Alright. Tadi lupa nak ni. Nak tanda. Tunjuk tanda. Okey, tak apa. Mula, better letak terus je ni. Tanda-tanda tu kat sini. Tanda tu saya buat pakai ni je sebenarnya. Pakai. Kalau nak beli yang dah siap daripada saya. Saya dah beli dah. Pen yang dah siap. Okey, kita masuk cara buat tu guna ni je. Ini right. Kak Ma, Kak Lima. Lima, saya rasa boleh buat pakai ini. Kak Lima pakai ni. Pergi ke review. Pergi review. Review, tengok tu lah. Boleh buat. Lepas tu ni, bukan. Di mana? Start inking tu. Okay, so pen ni tapi terketuk-ketuk lah pula. Okay lah, boleh nak guna ni pun boleh. Nak buat macam ni pun boleh. Jadi rupanya word pun ada inking ni. Boleh lah mana-mana, yang ni tak payah copy paste. Kalau tidak, akak copy paste. Sorry.
Oh, maksudnya kita tanda tu kita copy paste macam tu. Ke memo lah tanda ni eh. Memo yang lah. Ini okey lah. Direct je lah. Direct yang... kita set awal-awal. Kalau betul kita set awal betul. Ini tak payah. Anytime je lah. Yang ni saya buat dulu. Jadi nanti so saya, saya ni je lah. Tarik je lah. Lepas tu copy paste macam tu. I see. Okay. Jadi dua pilihan. Baru sedar ada ni. Thinking ni. Okay. Jadi dah ada dah dekat ni. Dekat sini dah ada. Okay. Jadi apa ni. Boleh je nak tanda dekat apa seorang-seorang ataupun dekat ramai ni kita dah letak. Nanti kita adjust je. Okay. Semula eh. Okey, ni Nilofa punya. Boleh tak boleh tarik-tarik ni kena ni. Kalau yang ni tarik je lah. Ni yang copy paste je. Okey, jadi dah siap ni. Kita finish individu. Current record. Okey, kita dapat satu. Satu orang punya, Nilofa punya. So save. Ni lupa dekat soalan. Alright, kita tak tahukan kat mana ni. Sekarang ni macam mana saya buat satu-satu tu. Yang ni boleh je kita nak hantar kat budak kita save as PDF ke lah. Tak boleh kacau tu. Tak boleh kacau lah. Ataupun saya senang saya nak bagi dekat apa group. Dia tak payah buka-buka download. Saya bagi gambar je. Jadi cara saya bagi gambar tu, saya ambil guna, saya tak tahu orang lain ada ke tidak. Guna whiteboard. You all ada tak ni? Whiteboard Microsoft. Microsoft whiteboard. Microsoft Whiteboard tu kena ni ke? Kena apa nama install ke apa tu? Entah. Memang dah ada kat sini. Dekat handphone. Dekat laptop ni. Kat laptop dekat menu bawah tu? Haa. Itulah saya tak pasti sebab yang ni sebab kita ada pen kan. Rasanya ada tu kalau ada pen. Oh ada. Akak ada. Okay. Kita kalau, nak. Kalau kita, opening whiteboard tu kena install kalau mana yang tak install lagi. Oh, okay. Ni kita insert menu. Kita nak ambil Word document. Kita nak ambil CJ tadi kan? CJ, belum buat CJ ni. Okay, ni. Tak ada Microsoft. Tak ada. Tak ada, kita save as PDF je lah. Okay, so sekarang ni ada soalan dia ni. Saya insert. Alright, so dengan cara ni saya dapat satu macam dalam bentuk JPEG. Saya copy, terus saya share pada budak. Okay. Lupa nak bagi markah. Jadi gitulah cara untuk kita buat kertas soalan. Dia dapat balik dia apa yang dia buat. Yang ni especially untuk yang kita buat soalan subjektif lah. Jadi bila dia jawab merepek-repek tu, kita boleh tanda lah sikit. Kita boleh tengok kan apa yang dia, apa poin yang dia boleh dapat. Oh, itu maksudnya kita bagi kertas tu. Kalau macam yang sijil tu, lainlah. Lainlah pula. Okay. Untuk sijil, yang saya lah saya buat ni. Okay, kita ambil template daripada ni je. Daripada Word. Cari sijil dia tu. Okay, certificates. Tadi dah settle ni, sekarang kita nak keluarkan CJ. Okay, ni adalah beberapa contoh CJ yang kita boleh ambil. Okay, katakan nak ambil yang ni. Create. Okay. Kita dah dapat dah CJ ni. Sekarang kita buat macam tadi jugalah. Sama juga.
Melmers juga. Jadi most impressive player bolehlah. Walaupun apa tak nak tukar pun boleh. Murid terbaik ke? Peserta terbaik. Tapi tadi tu dia yang impressive tu dia memang dalam bentuk ni tak boleh nak ambil kena buat alat sendiri. Okay, so inilah yang saya edit ni. So kita change picture je. Tekan dekat bola ni, right click, change picture. Pergi pilih picture yang kita ada. Gambar penganjur lah. Ikut suka lah. Gambar kucing pun boleh. Abuh gambar penganjur lah. Penganjur. Kak Alimah tu macam tu lah. Nanti boleh kita hati letak gambar kita kat situ. Iyalah. Letak gambar kita ya. Ni yang dah dibulatkan. Ataupun kalau nak bulat sendiri pun boleh juga. Gini, cara nak buat bulat daripada yang tak tahu. Mungkin nak bulat. Nak juga gambar bulat kan. Ini bukan gambar penganjur ni, cap mohon ni. Cap mohon terus. So, buat bulat gini. Lepas tu, apa ni, fill ni. Ataupun fill sini kan. Ambil gambar. Okay. Masukkan gambar mana yang kita nak. Mana dah. Macam ni kan. Tu keluar gambar yang bulat. Tak sini. Okay. Ni dah habis dah sesi ini. Kita boleh edit lah apa yang kita nak tulis ni. Telah berjaya mendapat markah sebanyak nama kita ke. Okay. Anjuran. Tarikh. Okay, so kita dah ada template kita. Nak masuk apa? Nak masuk rencana pun boleh. Manakah rencana tu? Okay, yang PNG ni. Gambar ni kerah, kita buat square. Baru dia tak liur sangat. Masih dia juga. Yo tu. Ada siapa tahu macam mana nak? Behind text. Ha? Behind text. Dia mana? Behind text. Behind text. Oh. Send to? Send tak, to behind text. Behind text. No. Tak, right text tu, behind text. Ni. Tak, tak. Send ni. Behind text. Ha? Wrap text ni. Mana? Bawah. Wrap text, bukan send to back ni. Oh, ni. Wrap text. Behind text. Okay, terima kasih. Dah. Oh, ni dah lari-lari, tak apa. Ini tak payah besar sangat. Baik, apa, Syakir beritahu, akak masalah tu tak selesai-selesai. Okay. So sekarang ni kita nak masuk nama kat sini, nama peserta kan. Okay, yang ni dapat markah, mungkin kita nak letak markah. Okay, ni nanti kita nak letak date dia buat. Alright, sama juga
kita buat mail merge, mailing, ini ulang balik ni. Lepas tu use as an existing list. Okay. Pergi dokumen. Pergi mana tadi? Okay, signs. And form 3. Okay, three signs. Alright. Tu ambil sheet yang pertama tu lah. Okay, so sekarang kita boleh pergi insert merge. Kita nak letak nama penuh kat sini kan, dekat cursor yang dah ada ni. Okay, ataupun bawah tu kita nak letak kelas. Kita letak kelas. Kita dah berjaya ni, besar sangat. Tak nak. Okay, kita nak letak markah dekat bawah ni. Mailing. Skor kan? Okay, tu skor dia. Okay, sekarang ni adjust sikit dah turun bawah tu. Alright. So, ini masa yang diambil untuk buat. Kita boleh letak juga. Beri mailing balik. Ni, timestamp ni kan. Okay. So, kita dah ada. Kita dah masuk fail-fail dia. Kita nak tengok macam mana preview. Aida, 3 adik dapat makan 1 sahaja. Okay. Kena make sure dia satu muka surat je. Tu dia dah jadi gitu. Apa ni, Cikgu Lima? Untuk markah yang tanda line tu macam mana kalau kita nak masukkan sekali? Kalau dah kita guna mail merge kat score tu? Yang tu manual lah. Oh, macam okay, okay. Objektif. Jadi kita dah tahu dah yang objektif dia dah ada markah. Yang score tu kita manualkan lah sebab kita tanda pun manual. Oh, okey, okey. Tapi maksudnya kita boleh tambah lagi satu dekat sheet dekat yang tadi tu juga kan? Betul lah? Kita yang markah penuh. Markah penuh kita boleh buat lah. Okey, okey, okey. Yang tu manual lah, kita pilih sendiri lah. Sekejap dia dah lari. Halimah, yang dekat insert merge file tu, fill tu, kita boleh tambah lagi kategori ke? Boleh? Boleh kan? Kategori tu based on yang ada dekat sheet kita lah ya, betul? Kalau kita nak tambah apa-apa, kita pergi tambah dekat sheet. Ataupun benda yang dah fix, memang dah ada, kita terus letak kat sini ya. Alright. Oh ni tak boleh nak adjust jadi satu muka surat ni. Ini kalau jadi dua muka surat nanti kita print dia jadi keluar dua lah, leceh lah. Macam mana nak? Ini tak boleh nak adjust ni. Cik dah hadir ke seminar saya. Itulah kena nak editing. Alright. Editing kena pergi ke seminar Syakir. Ngarutnya. Buka kelas Syakir, buka kelas. Cara menggunakan word yang betul. Kak Adina cuba apa delete spacing tu, apa? Okey, dah jadi dah. Okey, tak apa ya? Okey lah ni. Delete spacing ni lah ni. Dia besar ke ni, kena adjust macam mana. Oh ni, normal. Okey, okey sikit kan. Alright. Jadi kita dah siap. Sama juga, kita ni lah. Nak bagi kat budak tu, kita individual. Edit individual dokumen. Okay, so kita ambil yang current je.
Okay, so ini Aida punya. Okay. Aida. Still Aida. Okay, tengok ni masa pun dia ambil daripada tadi kan. Okay. Jadi sekarang kita nak ambil, nak bentuk dia jadi JPEG, kita masukkan dekat sini. Ataupun ada idea orang lain pakai benda lain ke? Lagi senang guna whiteboard. Ini whiteboard ni lah. Lagi senang guna whiteboard. Yelah kalau nak bentuk dalam ni kan. So saya pun okay, so macam tu lah kaedahnya nak buat sijil ke ataupun nak buat kertas soalan. Alright. Membantu tak? Okay, ni kita ambil daripada Google Form tadi kan? Alright, sekarang ni nak tunjuk. Kita ambil daripada ni. Quizzes pun boleh. Okay, quizzes eh. Quizzes pun tu sebenarnya lagi detail. Budak tu boleh dapat dia punya kertas exam. Tapi dia tak boleh nak save. Dia kena print. Mungkin Syakir ada idea kot. Sekejap lah tengok. Siapa-siapa ada ni. Okay. Untuk dapatkan yang result tu, kita pergi report. Okay. Katakan kita nak ambil report daripada quiz ni. Ni kita boleh download. Okay. Yang ni print ni boleh print. Boleh player summary, all player report semua boleh. Tapi saya tak jumpa lagi macam mana nak save dia sebagai file. Dia kena boleh print je. Cikgu Lima. Pergi tadi yang print tadi tu? Ni? Tak okey tadi print. Tak apa tekannya. Mana satu nak di print? Tak. Tekan yang tadi tu. Mana satu? Question summary ke? Play summary ke? Mana-mana je? Mana-mana je. Okay. Okay. Dekat destination tu, Cikgu Limah. Mana? Destination? Ya. Yeah. Mana-mana tu, ada satu kat print tu destination tau. Okay. Tu ada tu search SPDF? Alhamdulillah. Baik ada Syakir. okay. So kita dah save. Oh, bagus. Bagus kan? Sebab itulah kita perkongsian idea. Okay, jadi kita save. Pergilah simpan kat mana kita nak. Yahoo! Okay, ni yang summary ni. Yang kita boleh tengok juga individu. Layers summary. Ya, bukan. Ya. All player. Ni all player report lah ada kat sini. 71 pages ni. Loading pula. Ni sebenarnya dia satu-satu ni. Ni Izam punya, Syakila punya, semua ada. Okay. Jadi kalau kita nak bagi kat seorang-seorang, kita mungkin boleh pilih dekat ni, seorang-seorang ni. So kita pilih print jugalah Syakir kan? Print. Lepas tu kita pilih destination. Destination PDF, so simpan.
Dapat satu-satu. Okey. Okey kan yang ni? Okey okay, semua? Okey. Ni untuk kalau nak buat sijil, sama juga kita download. Download dia dalam bentuk apa ni? Excel. Okay, tengah buka. Ini lagi canggih ni. Excel punya, quiz punya. Ni dia ada soalan, orang ni jawab apa semua. Dia detail macam ni. Okay, untuk kita buat sijil, kita ambil yang player level. Player level. Nanti kita nak pergi buka tu kan, sijil tu kita ambil yang ni. Sebab sini ada nama, ada skor, ada markah semua. Macam ni, dia dalam macam ni lagi senang. Okay, so kita simpan dulu. Save as. Ya. Respon quiz. Okay. So sama juga kalau kita nak buat sijil, katakan ini kita tukarlah, kita guna mailing, kita pergi mailing, lepas tu kita cancelkan dulu lah yang ni, yang lama ni. Okay. Kita, ni ulangan lah ni eh. Select recipient. Pergi dokumen. Jauh pula penyimpanan ni. Ni sign chapter 3. Pada exam. Ni untuk expon quizy jadi. Alright. So kita dah blink kan. Sekarang ni kita nak masukkan dia punya fail. Tunggu dia tengah ni. Dia masih berkelip-kelip. Heli, akak kena minta diri dulu, ada kelas. Okay, okay. Thank you very much. Dah pandai ke? Tak ada, belum lagi. Lah, dah reti dulu pasal mail. Dah tahulah. Okay, okay, terima kasih eh. Okay, bye. Bye. Kenapa pula dia tak nak terima ni? Okay. Kita nak tadi yang dia sekarang ada dua sheet, so kita nak lagi satu lah. Yang first tu dia tak payah nak ambil nama. Okay. Asal pula gini. Would I never to open. Tiga lima. Mungkin sebab ni kot, file tu kot. Kena file dalam XLS kot. Kita tengok file tadi. Yeah. Ha. Dah lah simpan tu ni lah jauh. Okey je lah. File tu. Okey dah, okey dah. Alright, so dia keluar macam ni, lupa dah dia nak edit. So kita boleh preview. Yang F2 tu apa? Score. Score kita boleh letak kat sini lah. Okay, kita nak letak nama sini. So yang pertama tu nama sebenarnya. Okay, so dia punya masa. Pun masa berapa tadi? Satu beratus. Masa ni eh. Ini dah masuk macam-macam dah pula.
Okay, so sama jugalah macam tadi. Kita preview, kita akan nampak siapa yang jawab markahnya berapa semua. Lepas tu kita finish. Kita tag individu. Okay, current record. Sebenarnya dia boleh je save semua. Tapi nantilah saya tunjuk yang tu. Sebab kadang-kadang kita pilih kan, dia tak nak semua pun dapat sijil. So sekarang dah dapat sijil untuk Izham ni, so kita save Izham punya. Maksudnya itu je kot. Ada soalan ke? Kak Alimah, kita nak test dulu lepas tu berapa lama talian untuk dihubungi? Oh, anytime. Boleh? No problem. Nak test habis kelas ni nak terus test. Nak mohon khidmat bantu. Kok sangkut boleh, tak ada masalah. Yang lain okey ke? Pak Iza dah terror dah. Cuma Pak Iza dah terror kata. Cumanya yelah benda ni kita dah buat sebenarnya. Cuma idea tu lah. Especially untuk soalan subjek tu. Lepas tu sekaligus kita nak bagi CJ pun boleh. Ataupun kita boleh guna yang kalau yang ni form ni dia ada dia punya kalimah. Ya. Yeah. Kan. Apa-apa? Senyap dah. Tak buka mic. Okay, jadi kalau nak boleh nak cuba, ada masalah, tanya je. Akak belasah je lah jawab. Jadi sama kita sama-sama belajar kan tadi kan. Terima kasih lah Syakir join. Budak kena belajar jangan sijil. Sama je dah. Tutup record lagi. Apa dia? Tulis ni. Tulis dekat message. Okay. View. Record ni. Tak dengar. Kalima. Ya. Yeah. Dengar tak? Dengar. Macam mana? Tak dengar apa? Lagi satu kan? Kalau kita nak share Google Form kita, nak share dekat orang yang orang boleh dapat sebagai hak milik. Biasanya kita kadang ambil ambil orang punya kan. Lepas tu kita tak tahu pun respon juga. Okay, terima kasih. Ada yang nak tahu tak macam mana cara ni? Boleh. Nak tahu? Share. Caranya, macam ni kita ada Google Form kita, ni under kita kan, kalau kita share kat orang, kita seorang je dapat tahu respon orang. Okay, caranya kita copy, ambil link tu. Maksudnya, tak ingat. Okay, get link tu kan. Kita pergi buka tab baru, ke page. Kenapa tak dapat paste? Mula. Oh, kita copy sini. Sorry. Kita copy yang ni atas ni. Kita copy ni.
ini sorry tadi. Okey, kita buka ni tab, kita paste. Okey, dekat sini kita edit, yang edit ni kita buang. Kita tulis copy. Ha, eh buat besar sikit eh. Copy. Ha, so ini yang kita dapat. Jadi kita share link ni kat orang. So orang akan ambil, dia make copy, so jadi dia punya. So kita ambil tadi link tu, kita share lah dekat kawan kita. So kita dermakanlah soalan Google Form kita pada dia. So dia pun akan dapat form yang budak dia jawab. Tapi bila copy tu, adakah dia boleh edit? Dia boleh edit lah. Jadi dia punya. Cuma dia tak kacau, dia tak kacau yang kita punya asal macam tu lah. Macam kita ambil EDD, ERPH tu kan. Dia orang buat satu, dia bagi kita copy. So tak kacau dah. So kalau buka ni nanti, yang link yang kat bagi ni. Jadi kita dapat tu, kita banyaknya aku tekan. Kita buka file kita. Okay, so kita make a copy. Jadi kita punya. Jadi gitulah kalau nak share. Kan copy off kan. So tukar lah nama file ni. Kak Limah yang punya. Kak Limah? Wizis boleh? Wizis memang open. Tak, untuk kawan kita. Wizis. Wizis tu kita share dekat yang ada live assign homework practice. Link tu kita share. Kawan kita pun boleh ambil, jadi dia punya. Dia buka, so dia boleh edit juga. Bukan dia buka untuk just play dengan tengok. Dia pun boleh bagi homework pada anak murid dia. Jadi dia pun dapat respon. Ni buka kat sini. My quizzes ni, katakan yang ini. Buka sini kan. Kita boleh share kat sini. Tapi macam mana nak share dia? Ada orang share macam ni. Bila kita dapat dia, kita buka quiz tu dalam bentuk ini, kita terus assign homework. Terus jadi hak kita. Kita nampak anak murid kita jawab. Tapi untuk kita share ni, akak pun kena study. Tak ni lagi, tak nampak lagi. Macam mana nak ambil link dia tu. Adakah link ni ke? Boleh? Tak ada. Tu kena study balik lah. Bukan tekan ini yang ni. Tiga bentuk bulat ke atas ke Kak Heli? Mana? Yang sebelah print tu. Oh ni, pandai Uda. Sebab Uda pernah share dekat Uda, dekat cikgu lain. Jadi boleh tukar-tukar quizzes. So tak adalah kita buat orang tu. Yeah. So boleh ada sharing option tu. Cuba Kak Heli klik kat situ. Nanti kita boleh copy URL tu. Okay, pandai Uda. Okay, jadi kita pun share kan. Bila macam ni, orang buka, tengok dekat ni. Okay, kita try buka. Bila buka dia keluar macam ni. Dia dapat macam ni. Sebenarnya kalau cikgu share macam ni, bagus. Kita terus ambil assign homework tu bagi kat murid kita, kita dapat report. Kan? Okay, Terima kasih. Itulah perkongsian ini. Jadi itu sajalah kot, dah satu jam kita bersiaran. Okay. So terima kasih semua. Okay, bye.
Bye. Terima kasih. Very much. Bye. Kak Limah nak attendance orang tak? Ha, itulah. Masak saya data session dengan Kak. Ah, attendance? Attendance share macam mana tu? Nanti ni kan? Ha.